habis naik odong-odong. Pak, sesuai. Tes, Pak. Hei. Nggak diiran-iran, eh. Pak. Udah juga satu aja, Pak, Teh. Pak. Tes, Pak. Tes, Pak. Nah, dadah. Pak. Tes, Pak, dadah. Ini pangana. Dah. Dadah. Udah, bingkutin, bingkutin. Tes, Pak. Pak. Yes, Pak. Supir, supir. Ini enak diri. Pak. Yes, Pak. Dadah. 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 Kesua, hey. Kesua. Enak banget itu, nah, nah, nah. Nggak, eh.